Baiklah sekali lagi kita bertemu dalam Selamat Pagi Malaysia untuk memulakan topik perbincangan ini saya suka untuk memetik surah Al-Baqarah ayat 218 yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang beriman, orang-orang yang berhijrah dan berhijrah di jalan Allah, mereka itu mengharapkan rahmat Allah dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi hari ini kita ingin bercakap tentang pengharapan untuk kita berhijrah ke tahun 2019 saya mahu berbesar hati untuk sekali lagi memperkenalkan Ustaz Haji Nik Omar Nik Abdul Aziz yang dipertua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Assalamualaikum Salam Pagi Ustaz Waalaikumsalam rahmatullah. Alhamdulillah tanya Ya, Ustaz uh, dipilih untuk menerajui Yayasan Dakwah Islamiah ya, Malaysia ya, satu ya. badan yang kita lihat uh, sangat penting dalam untuk kita uh, meningkatkan syiar Islam dalam negara. Uh, Ustaz sendiri kalau kita melihat berbaki beberapa hari sebelum kita menjelang tahun baru Apakah sebenarnya selaku seorang Muslim yang boleh kita lakukan dalam kita uh, berganjak ke arah perubahan di tahun baru nanti Ustaz? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pertamanya Alhamdulillah segala puji bagi Allah di atas segala nikmat dan kurniaan yang Allah taala kurniakan kepada kita semua. Hmm. Uh, yang keduanya terima kasih banyak kepada RTM Selamat Pagi Malaysia kerana jemput hamba. Uh, yang ketiganya ialah itu termasuk dalam uh, nikmat kehidupan yang Allah taala anugerah uh, kepada kita. Hmm. Macam mana bentuk kita nak sambut yang pentingnya umur kita semakin bertambah, betul. Dan kita akhirnya akan berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tentunya kita meletakkan harapan yang terbaik bagi kita. Mm -hmm. uh, setiap tahun baru yang kita sambut, termasuk uh, 2019, uh, yang terbaik adalah uh, memberi motivasi kepada kita, mm -hmm. sama ada kita individu. Kuaga dalam satu organisasi ataupun bagi sebuah kajian. Jadi kita berharap uh, kedatangan tahun baru memberi kebaikan kepada kita semua. Baik, itu antara yang perlu kita lakukan asasnya sebagai seorang individu, sebagai seorang hamba Allah Subhanahu Wa Taala melihatkan kepada penghijrahan itu ataupun apa yang perlu dilakukan itu. Ada yang beranggapan untuk kita menjadi lebih dewasa itu adalah untuk kita menjadi lebih matang. Ada juga yang beranggapan menjadi lebih dewasa itu untuk menjadi lebih berilmu. Tetapi sebagai seorang yang berpegang kepada syiar Islam dan juga mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah sebenarnya antara keseimbangan perkara yang perlu dilakukan dalam kehidupan? Ia berkait dengan uh, sambutan tahun baru. Mm -hmm. Ada pandangan mengatakan uh, dia tidak sesuai mm -hmm. untuk orang Islam. Ada yang mengatakan uh, keharusan. Mm -hmm. Jadi kita ambil yang tengah-tengah. Uh, kita boleh sambut, cuma bersyaratlah. Mm -hmm. uh, setiap apa yang kita buat, termasuk... Dalam usaha kita untuk sambut Tahun Baru supaya uh, tidak bercanggah uh, dengan Syariat. Uh -huh. uh, jadi kita boleh uh, sambut. ...yang mana sambutan itu boleh memberi semangat dan uh, motivasi uh, uh -huh. kepada kita. Kita menjaga adab-adab. Kita menjaga daripada melakukan perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Asasnya diharuskan. Uh -huh. Dan uh, sesetengah negara seperti Tunisia, uh, dia sambut tahun baru ialah sebagai sambutan pentadbiran baru Baik. bagi sebuah negara. Uh -huh. Artinya kalau kita sebagai individu, uh, kita sambut sebagai satu motivasi baru uh -huh. untuk meningkatkan lagi kualiti kehidupan kita. Sama ada di sudut ilmu, uh, di sudut motivasi kerja. Uh, di sudut motivasi kerjaya kita dan apa-apa yang boleh memberi kebaikan uh, kepada mm -hmm. kita semua. Baik, itu yang terbaik. Uh, bercakap juga tentang sambutan tahun baru uh, dalam sesebuah majlis kerajaan yang kita yeah. hadiri untuk menyambut tahun baru dan sebagainya, kita tidak boleh mengelak daripada pergaulan lelaki dan perempuan. Maknanya yeah. Uh, kita kata penglibatan lelaki dan wanita itu yeah. Jadi bagaimana dalam konteks ini Kita masih lagi menjaga batas-batas pergaulan Dan juga batas-batas dengan yang bukan mahramnya Ya Ya yeah. yeah, asasnya Allah Ta'ala cipta kita manusia ni uh, Lelaki dan uh, perempuan mm -hmm. Sama ada lelaki ataupun perempuan Dua-duanya uh, penting mm -hmm. Dua-duanya adalah hamba Allah Dan masing-masing ada peranan Uh, dalam uh, setiap uh, program uh -huh. termasuk juga kalau sekiranya ada sambutan program tahun baru Tentunya kita perlu menjaga adab uh -huh. Antaranya di sudut uh, kita elak daripada uh, kita panggil pergaulan bebas uh -huh. Sebab kita tengok antara punca utama juga uh, Gejala sosial, kerontohan akhlak dan moral uh, Terutamanya generasi muda ...antara faktor utama adalah pergaulan bebas. Ertinya uh -huh. kalau kita boleh elak uh, pergaulan tu uh, ...lelaki sama lelaki, perempuan sama perempuan, itu lebih baik. Uh -huh. Kalau sekiranya kita tak dapat nak elak, tidak ada masalah. Cuma masing-masing pihak lah, uh -huh. sama ada lelaki, sama ada perempuan... ...termasuk juga penganjur. Kita kena usaha supaya uh, pergaulan... Yang bebas itu boleh kita elakkan dengan menjaga adab adab dan juga program-program yang kita hadiri itu. Contohnya, kalau kita nak berhibur, contohnya, tidaklah hiburan yang terlalu melampau. Sehingga akhirnya, sambutan kita itu berakhir dengan kita melakukan perkara-perkara yang di luar batasan agama. Baik. Uh, berakhir dengan uh, contohnya minum arak Berakhir dengan perzinaan hmm. Itu memang ditegah uh, oleh Islam hmm. Jadi sekiranya kalau kita tak boleh uh, Nak bataskan pergaulan Maknanya kita kena masing-masing jaga hmm. uh, Itu hmm. yang terbaik bagi kita hmm. Selalunya dalam kalender Islam Apabila uh, berubahnya hari baru Ataupun tahun baru kita dikira mengikut kepada uh, turunnya matahari itu, terbenamnya matahari itu uh -huh. tapi dalam kalender yang biasa kita ikuti, yeah. apabila detik 12 tengah malam, yeah. jadi keluar pada detik 12 tengah malam menyambut tahun baru itu, dari segi perspektif Islam, apakah diharuskan ataupun ada perkara-perkara uh, yang melarang perkara-perkara uh, ataupun larangan untuk perkara seperti itu kalau kita nak pilih uh, yang terbaik, uh -huh. waktu malam ni Allah Ta'ala cipta untuk kita berehat, uh -huh waktu siang untuk kita keluar uh, bekerja dan urusan lain jadi kalau kita nak pilih yang terbaik maknanya waktu itu adalah waktu paling sesuai kita berada di rumah, hmm. kita berada bersama keluarga dan kita berehat hmm. kerana esoknya tentunya kita akan bekerja menghabiskan masa kita untuk kerjaya dan urusan lain hmm. kalau tak boleh nak elak juga, mungkin tidak ada masalah, cuma batasan tadilah yang hmm. perlu kita jaga Ya. Dan uh, bercakap juga tentang Yayasan dakwah Islamiah Malaysia uh, Ustaz uh, baru saja menerajui Yadim Bagaimana Ustaz melihat Peranan Yadim sendiri dalam menyebarkan dakwah Dan juga uh, sesuatu yang boleh dikongsikan Bersama dengan masyarakat Untuk lebih memberi kesedaran Berbanding uh, apa yang kita ada sebelum ini Ya, pertamanya tentunya saya uh, Rasa itu satu tanggungjawab yang besar uh -huh. Uh, yang keduanya di kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih banyak di atas kepercayaan uh, yang amat berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir. Mm -hmm. uh, yang ketiganya dia uh, secara takdirnya kebetulan Ayanda Almarhum Tuk Guru mm -hmm. antara pemegang amanah kepada Yayasan Islam ini. Jadi itu salah satu perkara yang boleh memberi motivasi yang tinggi. Pada ambo untuk uh, menjalankan tugas uh, dengan baik dan tentunya sesuai dengan nama uh, Yayasan Dawah Islamia mm -hmm. Malaysia jadi kita fokus kepada dakwah mm -hmm. jadi tanggungjawab uh, besar kita untuk uh, menyebarkan Islam, menyebarkan ilmu, uh, memberi maklumat yang tepat dan benar uh, mengenai Islam dan macam mana Islam ni Allah Taala cipta kita dengan kepelbagaian bangsa keturunan warna kulit dan agama tujuannya li ta'arufu untuk kita berta'aruf dan ta'aruf itu dalam uh, kerangka rahmat hmm sebagaimana Allah Taala utus nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam A'udzubillah minasyaitanir rajim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mm -hmm. Jadi kita harap uh, saya berharap melalui agensi kerajaan ini uh, kita dapat uh, menjelaskan menampilkan uh, Islam adalah agama rahmat yang memberi kebaikan kepada semua manusia uh, sama ada di dunia ini lebih-lebih uh, lagi di akhirat bagi mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mm -hmm. InsyaAllah Insya-Allah peranan ini kita akan mainkan sebaik mungkin. Mhm. Mm ya. Yeah. Uh, ustaz menyebut tentang peranan selaku kita sebagai khalifah untuk kita uh, memegang prinsip amar Ma'ruf nahi mungkar yeah. untuk kita mencegah kemungkaran dan mengajak ke arah kebaikan uh, dalam konsep ini uh, prinsip ini uh, kita ditekankan bahawasanya uh, selemah-lemah uh, kita punya perbuatan adalah untuk mencegah kemungkaran dengan hati yeah. kalau tidak pun dengan perbuatan yeah. jadi kita sebagai umat Islam dalam dunia moden seperti hmm. ini Apakah yang boleh kita lakukan dalam mengharungi cabaran perubahan arus masa? Ya tentunya antaranya dengan uh, ilmu pengetahuan. Hmm. Ayat pertama yang Allah Taala turunkan adalah berkaitan dengan uh, Iqra. Hmm. Memberi makna kepada kita tentang kepentingan hmm. uh, ilmu pengetahuan sebagai asas utama untuk kita mengenali diri kita. Dan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Ta'ala Semasa kita hidup Atas muka bumi ini Ya kalau kita nak kaitkan uh, Tanggungjawab tersebut dengan uh, Peranan Yadim tadi uh -huh. uh, Setiap uh, YDP termasuk saya juga mempunyai uh, Wawasan yang tersendiri Antaranya untuk capai itu Saya mempunyai uh, Wawasan untuk Uh, ubah uh, pemikiran uh -huh. Ubah pemikiran kita uh, Termasuk Macam mana cara untuk kita Menyampaikan Islam ini uh -huh. uh, Kepada Masyarakat Sama ada kepada orang Islam Ataupun kepada orang Islam Orang uh -huh. bukan Islam Islam sebagai rahmat tadi uh -huh. uh, Yang kedua Apabila kita dapat Menyampaikan Islam sebagaimana yang diajar oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya orang Islam yang ada sekarang ni dapat merasa nikmat berada di bawah naungan Islam. Hmm. Dalam masa yang sama apabila kita dapat sampaikan Islam sebagaimana hmm. yang diajar oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu akhirnya insya-Allah hatta orang bukan Islam pun hmm. ...boleh menerima Islam. Walaupun mungkin dia tidak masuk Islam... ...kerana uh -huh. tidak dapat hidayah daripada Allah. Tetapi akhirnya mereka boleh menerima... Uh -huh. ...berada di bawah naungan Islam. Tidak berarti menyekat uh, rezeki dan kehidupan mereka. Uh -huh. Mereka boleh bekerja. Mereka boleh hidup dalam keadaan aman. Uh -huh. Kerana apa? Kerana keluasan rahmat Allah SWT uh -huh. melalui Islam. Uh -huh. Yang kedua antara wawasan saya juga ialah uh, nasihat. Menasihati termasuk uh, agensi uh, kerajaan supaya mengikut uh, tadbir urus mengikut syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini pernah dinyatakan oleh yang amat berhormat Tun Dr. Mahathir. Uh, dia nak supaya tadbir urus negara kita mengikut syariah. Uh, syariat. -hmm. Uh -huh. Jadi saya berpandangan bahawasanya uh, antara agensi yang perlu menunjuk uh, contoh terbaik adalah Yadim. Yadim. Bermula dengan diri saya sebagai WDP mm -hmm. dan juga pengurusan uh, tertinggi dan seluruh warga Yadim menjadi contoh terbaik dari sudut uh, tadbir urus, sudut pengurusan, mm -hmm. sudut uh, keuangan, mm -hmm. sudut amanah dan tanggungjawab. Yang ketiga antara wawasan saya juga ialah uh, tentang operasi uh, kehidupan. Maknanya kita kena mula dengan diri kita. Sebagaimana Rasulullah SAW adalah kuduah dan contoh yang terbaik. Mhm. <Sess> Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Maknanya di mana kedudukan kita, siapa <Sess> kita adalah sama di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Uh -huh. Yang membezakan kita adalah keimanan kita, uh -huh. ketakwaan kita, amal soleh yang kita lakukan, uh -huh. termasuk dalam amar ma'ruf dan nahi munka. Ialah paling kurang maknanya kita tidak redha uh -huh. dengan kezaliman yang berlaku. Kita tidak redha dengan kemungkaran, maksiat, gejala sosial yang berlaku. Tetapi sebaik-baiknya, kita juga berusaha dengan ilmu dan kefahaman yang ada pada kita. Kita beramal sedaya upaya untuk menjadi insan yang dirahmati oleh Allah SWT. InsyaAllah. Uh, Ustaz, dalam kita menjalankan kerja-kerja dakwah ini, uh, para pendakwah ataupun mereka yang menjalankan tugasan itu berhadapan dengan uh, cabaran yang amat getir terlalu banyak pertikaian, terlalu banyak perdebatan yang berlaku oleh pihak-pihak yang mungkin faham tentang agama itu dan ada yang juga yang kurang faham. Adakah pertikaian, perdebatan itu menunjukkan masyarakat kita ini kurang berilmu ataupun silapnya pada kerja-kerja ataupun uh, mereka yang berdakwah itu sendiri? Itu yang saya sebut tadi uh, antara usaha kita adalah untuk ubah pemikiran. Apabila kita sebut Islam uh, sepatutnya Islam itu sendiri memberi makna keamanan, hmm. kesejahteraan. Dan uh, tanggungjawab uh, khususnya kita panggil da'i, pendakwah hmm. kepada Allah SWT kena tunjuk contoh yang terbaik. Bukan kita nak menonjolkan uh, perbalahan. Bukan kita nak menonjolkan uh, kebencian antara sesama Islam dan bangsa. Hmm. Jadi ubah pemikiran supaya kita nampak Islam ni adalah agama yang memang memberi rahmat kepada seluruh alam bukan hanya kepada manusia bukan hanya kepada orang Islam bahkan juga kepada orang orang bukan Islam dan seluruh alam sebab itulah kita tengok ayat yang pertama daripada surah al-Fatihah bismillah ar-rahman ar-rahim dengan nama Allah kita makan dengan nama Allah kita membaca dengan nama Allah kita berkerjaya dengan nama Allah. Kerana apa? Kerana Allah lah yang mencipta kita. Yang beri rezeki kepada kita. Yang mematikan kita. Dan akan menghidupkan kita di akhirat kelak. Semuanya kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sebab itulah kita kena usaha termasuk dalam menyampaikan Islam ni asasnya kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan ada kepentingan pribadi, Bukan ada kepentingan kelompok tertentu. Semua orang bertanggungjawab. Jadi sebab itulah antara usaha yang akan kita lakukan ialah uh, kita meraihkan keseluruhan. Uh, sama ada dalam bentuk uh, parti, dalam bentuk NGO, kumpulan. Masing-masing mempunyai peranan uh, untuk menyebarkan kebaikan. Termasuk untuk menyebarkan Islam. Kita usaha supaya setiap uh, khilaf perbezaan pandangan dapat diuruskan dengan baik. Yang pentingnya kita kena usaha supaya Islam tu kita boleh tunjulkan dalam kehidupan peribadi kita, dalam kehidupan organisasi kita, dan kita kena bersama macam mana untuk membangunkan negara kita. Supaya menjadi negara yang maju, negara yang bertamadun, negara yang berkebajikan. Dan kita kena rasa semua orang mempunyai tanggungjawab dalam bidang masing-masing sama ada dalam bidang politik, mm -hmm. dalam bidang pendidikan hatta dalam bidang penyiaran ini pun Betul. mempunyai peranan besar mm -hmm. untuk memberi kesedaran, motivasi mm -hmm. uh, kepada rakyat di negara kita insyaAllah insyaAllah insya mm. Ustaz, uh, untuk kita mengakhiri perbincangan apakah mungkin doa yang terbaik yang boleh kita amalkan untuk menjelang tahun baru 2019 ini Ustaz? Ya, dia terlalu banyak uh, doa cuma kita kena antaranya ialah doa yang biasa dibaca oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kebanyakan majlis termasuk dalam sambutan untuk tahun baru doa yang biasa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar kita berdoa kepada Allah supaya Allah taala beri hasanah kepada kita beri kebaikan beri kebajikan kepada kita semasa kita hidup atas dunia. Hmm. Ia memberi makna hasanah di dunia, contohnya kehidupan, keamanan, kesihatan, ilmu, amal yang soleh, kerjaya yang tetap. Kita mampu menguruskan kehidupan kita di bawah naungan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita juga berdoa kepada Allah hasanah di akhirat supaya kita mendapat rahmat kasih sayang dan kesian belas daripada Allah Subhanahu mm -hmm. Wa Hasanah di akhirat termasuk uh, maufirah keampunan daripada Allah Subhanahu Taala dan hasanah di akhirat juga memberi makna nikmat syurga yang Allah Taala sediakan kepada hamba-hambanya yang beriman. Dalam masa yang sama kita juga berdoa waqina azabannar mm hmm. supaya kita semua dijauhkan daripada azab neraka Allah Subhanahu wa ta ta'ala InsyaAllah Terima kasih Ustaz Terima kasih sekali lagi kerana bersama dengan kami ya. Ambo cuba nak kecek klater lagi eh, Tapi tak reti <laughs> <laughs> Sikit-sikit boleh lah Terima kasih sekali Ustaz ya. ya sahabat bersama sahabat kami Dan juga terima kasih alhamdulillah. uh, Yayasan Dawah Islam Yang Malaysia kerana bersama dengan kami Dan insyaAllah 2019 menjadi Tahun yang lebih baik Untuk kita Untuk kita memanjukan diri Dan sama-sama kita menyeru Ke arah amal ma'ruf Dan juga nahi mungkar Kita akan berjeda seketika Dan akan kembali Selepas ini Dalam Selamat Pagi Malaysia